Hai. Assalamualaikum. Jumpa lagi kita. Adalah makan sikit. Pakcik pergi selam. Jijinal lah, dia enam. Nah, hai. Oh, jijinal lah kata dia. Kita try buka dulu lah. Kan? Nampak? Selotip pun selotip Yamaha. Selotip Yamaha ya kawan-kawan. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilayhi turja'un. Tukang sibuk. Tu, Ali. Hai. Abang, abang rumah. Abang rumah apa sini ya? Oh, kita tengok baskul ni. Selotip Yamaha tau. Bukan selotip cak ayam, made in China ke? Dah lah. Bukan dia lah kata orang putih tu. Yamaha punya selotip bang. Ni bukan, ni bukan. Ni bukan. Ini. Ya, bos kita ada rezeki sikit, rezeki terbijak kata orang putih. Nah, rezeki terbijak kata dia. Nak habaq ha? Nah, lampu B tu. Oh, alhamdulillah, kenyang. Duit halal lah, bukan dia haram. Okay. Ini lampu. Okey. Lampu. Oh, ini tak nampak lah. Original. Okey, original. Apa dia pula ni? Apa dia ni? Kotak ni seperti plastik. Ni kalau kita nak jual beli, kotak ni berharga. Oh, ni dapat selotip Cina. Apalah yang main Indon. Nah, hai. Itu kawan, itu digital lah. Ya, ni belakang ni ada lah 2PV kan? Itu coding dia lah. Bukan yang cak ayam lah. Original di situ. Minat? Seronok? Kalau nak boleh roger. Kalau nak boleh roger. Kita bukan beli, kita jual beli. Import export kata orang. Okey?